Kim Pan-gun tidak dapat memilih ramai pemain utama kerana kelab tidak lepaskan pemain. Tiada isu kerana EFF di luar kalendar FIFA dan beberapa pemain ada masalah peribadi mahu diselesaikan. Kim Pan-gun dan barisan kejurulatihan berani memanggil 8 pemain baru yang tidak pernah menyertai kem latihan Malaysia. Bagi elakan Pan-gun dan barisan jurulatih pening kepala, admin akan senaraikan kesebelasan terbaik Malaysia untuk perlawanan persahabatan menentang Kemboja pada 9 Disember dan Maldives pada 14 Disember. Pilihan dilihat pada prestasi pemain sejak di Piala Malaysia dan formasi akan digunakan ialah 4-3-3 dan 4-4-2. Posisi penjaga gol tidak banyak nama baru dipanggil. Kalamullah dan Rahadiazli boleh diberi peluang untuk lawan Kemboja dan Maldives. Shihan boleh diberi rehat kerana dia tidak akan main di Piala EFF tahun seterusnya kerana telah sertai JDT. Pertahanan kanan pilihan Edmund untuk lawan Kemboja ialah Azam Azmi Murad dan Quentin Cheng untuk lawan Maldives. Matt Davis tidak dapat sertai kejohanan EFF kerana buat pembedahan di Jerman untuk kali kedua. Bek tengah pertama untuk lawan Kemboja ialah Syarul Nazim dan digandingkan dengan Kuzaimi PE. Manakala Dion Keos diturunkan lawan Maldives dan digandingkan dengan Dominic Tan. Dion diberi pelepasan oleh kelab Republik Czech FK Jablonec walaupun EFF tiada dalam kalendar FIFA. Bek kiri bakal dipilih untuk lawan Kemboja ialah Ruven Tiran dan Fazli Mazlan akan diturunkan lawan Maldives. Selamat kembali ke skuad Harimau Malaya untuk Fazli Mazlan yang gantikan tempat Declan Lambert yang kembali ke bumi Australia. Bahagian tengah paling banyak nama baru dipanggil oleh Kim Pan-gun untuk Piala EFF 2022. Tetapi pemain tengah bertahan tiada di skuad kali ini kerana Akram Mahinan juga tarik diri dari skuad kali ini. Admin akan gunakan pivot untuk bantu barisan pertahanan dan bebaskan seorang midfield menyerang. Tiga pemain midfield untuk diturunkan lawan Kemboja ialah Stuart Wilkin Litak dan Sergio Aguero. Untuk midfield lawan Maldives, Kim Pan-gun akan turunkan pemain tengah utama Malaysia seperti Brendan Gan, Muhairi Ajmal dan Kogireswaran. Pemain tengah seperti Alif Haikal dan David Rowley akan menjadi impak simpanan seperti mereka selalu lakukan di kelab masing-masing. Bahagian serangan paling banyak pilihan boleh digunakan Kim Pan-gun. Sayap kanan lawan Kemboja semestinya Kapten Harimau Malaya Safawi Rasid. Pemain baru Ratchaburi itu perlukan keyakinan dan lawan Kemboja adalah peluang terbaik. Penyerang utama lawan Kemboja ialah bintang muda Hakimi Azim untuk bukti kebolehan dan sayap kiri ialah pemain Selangor Hakim Hassan. Untuk lawan Maldives pula ialah sayap kiri Ramadan Saifullah penyerang utama Darren Lop dan sayap kanan Faisal Halim. Syami Iswan juga boleh dimasukkan sebagai impak simpanan. Faiz Nasir terpaksa digugurkan kerana tidak sihat dan pemain muda Malaysia bawah 23 Arif Iswan sah dipanggil untuk kem latihan EFF.